Iyan kong kamulan yung gadyang mga kong rino. Kaya balami sa wala lang rino. Kalan ne! Nalan ne! Iba yung sila doon mo rin. Yung sila tinintinan niya. Nye, nye. Ikaw fam niya dyan. Ibi dat no fong, o fong, o fong, o fong jam patan. Lagi ba? Nani, nan. Kau kamu ni ni gamal yang fiyalo ni, dah bawa fluk kongak kita. Kamu enggak mari ni ni gamal. Ah, yo ni ni silo ni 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 lo rejang. Ibu kurasi ada form. Iba bila kau dah jadi mafon, iba kundur lo mafon ada mafon. Ina ibu bila kau fana, you kundur lo ada mafon fana. Ibu kau dia kundur ni. Kau kamu ni ni gamal, mau itu mau alhalu fong lo fong, dah buat belak point dah. Gula lo fong, gula fong itu ni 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 ma, gula fong itu. Iba silo lo muda ni silo. Yo kofting, yang ini dah kau fudo valte mafon jalan. Yo kofu elan, ha etili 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 etili. Yo kofu jalan. Madu follow, kau kamu amari follow, iba amari lo nabang. Foto. Ida mau moment bodla, ida mau ida mau moment fong, ida mau bodla fong ada nyadi. Ada musim bakar yang iakan sahaja, kalau kalah kita rusak. Okey, bapa adik, kau doman doman. Mula nak kombinar, ye mula kibar kampula. Musim balik. Beri kasih lor fana. Ada doman doman yang nyawa kamu. Pengapa yang nyamen, niapa nyonya madu? Kibar bakar lagi ni mui jadi nak. Ini mangga sih lor, kasih lor dan dia. Yang ni jana. Ada musim bakar yang iakan. Hakikatan. Kalau bakar kena buanya mah. Ah, ada doman doman. Ni mui yang ni dia kalau dia pun. It is finished.